Okey, dah siap. Tempe tahu tumis kicap simple kita. Ha, menu berbuka puasa hari ke-24. Selamat mencuba dan selamat buka puasa semua. Okey, bahan-bahan yang diperlukan. Tahu, tempe, cili merah kecil, cili besar, bawang putih dan bawang. First, kita kena goreng dulu eh. Kita punya tempe. Okay? Okay, jom kita start. Okay, kita start goreng tempe kita. Tak payah bubu apa-apa eh. Goreng macam tu je. Tapi, kita goreng separuh masak eh. Okay. Tapi, jangan kuat sangat. Boleh slowkan sikit. Okay. Okay, kita goreng dulu. Okey, kita tengok kita punya apa ni, tempe ni dah macam kekuningan sikit. Jangan garing eh, kita nak separuh masak je. Kita boleh angkat lah. Okey, silakan tapis, angkat dulu. Alright. Okey, seterusnya kita goreng tahu. Tahu pun tak berbuah apa-apa eh. Goreng separuh masak. Okey. Okey, kita punya tahu ni dah masak. Kemudian kita boleh angkat lah. Okey, alright. Dia tak ada garing sangat. Tapi, dia separuh masak lah. Okey. Okey, kita angkat dulu. Okey, sekarang kita akan masukkan bawang merah pula. Kita tutup ni sikit eh. Okey. Kacau sampai dia wangi. Tempe tadi. Okey. Masukkan kita punya tahu. Okey, kita kacau dulu. Okey. Kemudian kita akan masukkan perasa. Okey. Dan kita akan masukkan kicap ni. Kicap ni kita masuk dulu. Agak-agak. Lepas tu kita kacau. Okay. Lagi. Okey, lepas tu saya masukkan air sedikit eh. Okey. Dan saya kacau. Okey. Untuk lagi sedap, kita masukkan sedikit ikan bilis eh. Ui, sedapnya bau. Okey, nampak ni dah masak. Okey, dah siap. Jumpa di meja makan.